Hey, assalamualaikum. Wah, first time Tok Sidang naik apa ni ya? LRT ke kat Taman Melati. Tak tahu Tok Sidang. Ini MRT ke LRT? Nak pergi ke Asentra. Nak start, nak sembahyang tak tahu ke mana. Tapi okey, fun. Try eh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, Tok Sidang nak bagi tahu Tok Sidang ni tak pernah naik ni LRT MRT ni. Kita try lah, jangan sesat sudah. Kita punya train pukul 3. Katanya belah sana. Tanya brother tu, dia kata belah sana. Kita try lah. Naik. Hello. Selamat Jumaat guys, selamat Jumaat. Tok Sidang nak pergi balik Ipoh sebab nak kayuh Old Man versus Iron Man. Mula di Ipoh, Tok Sidang akan kayuh ke Tasik, Cemoh, Sungai Siput, Kuala Kangsar. Selamat Jumaat geng, selamat Jumaat. Jangan bagi assalamualaikum je, sembahyang tak sembahyang kau ni. Isu semayang tau. Bagi salam ni semayang tak? Semayang lah. Kan? So, Tok Sidang ingat lah. Last Tok Sidang kat sini. Naik LRT ni 2003 saja. 2005. Oh, dah sampai. Bro, this is the train. Thank you. My first time on LRT. Ya, brother, tolong I. I tanya dia, dia brother. This is my first time on LRT. So, tomorrow I will cycle from Ipoh, Tasik, Kuala Kangsar, Parit, Lumut. And from Lumut, kita akan naik ke Teluk Intan, Sungai Besar, Kuala Sangau, back to KL. So today, I kena naik train from here to KL Central. Then I kena naik train from KL Central to Ipoh. Station berikutnya, Taman Melati. Next station, Taman Melati. Taman Melati. Hey, stadium. Okay lah. It's actually okay untuk naik public transport macam ni. Tak ada orang. Oh, maybe I naik timing ni tak ada ramai orang ke? Bro, you going where? Yes, yes. Sama? Yes, yes. Oh, you let me know lah. I tak pernah naik. From there, I kena naik train to Ipoh. Oh. KTM lah. KTM? Nasib baik brother ni ada. Kalau tidak, I pun tak tahu. Tapi it's okay, Malaysia you cannot lost lah. You tak boleh hilang in Malaysia. Cari lah. You rajin, you tanya orang, mesti you boleh jumpa. Right? Kita Malaysia lah. Orang Malaysia, no problem. Very polite, sopan santun. Right? Tapi problem sekarang, Tok Sidang nak sembahyang Jumaat ke mana? Kalau tak sempat, then I will jamak my sembahyang. Hey, okey lah. You naik this. This is MRT ke LRT? LRT okey. Naik LRT, I think LRT okey lah naik sini. Very comfortable lah. Okey. Tak payah bawa kereta. Naik LRT. Relax. Okey. So. So from here, kita pergi ke Ipoh. Basikal dah naik pukul 1 tadi basikal naik.
orang Malaysia semua best-best sportif. Alhamdulillah. Thank you guys, thank you guys. Thank you. Of course I ada ada 7 cyclist. Ada ada 5 marshal. Oh, now I know. Tepat tepat I naik je, first stop. That's why masa I naik tak ramai orang. Sekarang dia halfway dah ramai orang. Yeah. Oh yeah, you follow me? See, this is Gentok Sidang. Tiba-tiba dah tut-tut-tut. Okay, this is my first time here. So, oh, station berikutnya. That's why masa Tok Sidang naik tadi, tak ada orang, because the one is the first stop, the new base. So bila kita move, baru orang ramai. I thought LRT ni ramai orang. Bro, what is the difference between LRT and MRT? You know, what is the difference? LRT. Another one is MRT. MRT. Jalan lain. Oh, okay. Location lain-lain. MRT, LRT. Not bad lah, boleh lah. Fun lah. Tapi mungkin pagi sibuk kot pagi. Yo, jangan lupa ajak saya turun lah. I takut saya sesat. Tak pernah naik even train. When I was 15, 16, I naik train from Ipoh to KL. Those day the train punya kerusi pun kayu, so I tak pernah naik. So today I baru mau naik balik. Di dalam mall lah. Darah orang. Okay. Oh, sekarang dekat Putra Hai. Tak boleh cakap aku kuat. Nanti orang cakap tu sedang gila. Penat tak kayu? Penat. Tapi Tok Sidang memang suka kayu. Kayu naik motor lari panjang bukit semua dia suka. Ah, Tok Sidang seorang sebab ada 4 orang cyclist akan naik malam ni. Station berikutnya Sri Rampai. Sri Rampai. Next station Sri Rampai. Pusing-pusing kat Sri Rampai. Cyclist lain akan naik pukul 9. Tapi basikal semua dah naik lah. Basikal dah naik. So kita akan start kayu besok pukul 8 pagi dekat ATM Ipoh. Kita akan turun tasik and yeah, cemur Sungai Siput, Lembah Perak. Okay, salam. Tok Sidang tak boleh baca sangat sebab tengah berhati-hati, takut terlepas tu. Assalamualaikum. Nak pergi KL Central. Nak naik train to Ipoh. I got my ride tomorrow morning 8 a.m.
from Ipoh to KL basikal 7 biji. 2 biji kenderaan. 4 orang masya. Hello, hi. Hello. Dah penuh. Tadi tak ada orang. Hello, hi. Station berikutnya, Setiawangsa. Next station, Setiawangsa. Setiawangsa. Okay, salam 84. 84 is my number, you know. Ya, salam Jumaat. Tok Sidan nak pergi kat Central ni. Tak tahu Jumaat ke mana. Tapi tak apa, insyaAllah. Semoga Allah memudahkan. Dah ramai rumah, dah ramai. Nak tengok berapa minit daripada Taman Melati tu kat Central. Nak pergi ke Central, terus pergi Ipoh. That's not bad. Public transport okey lah. Tapi maybe my timing ni tak ramai orang. Kalau pagi juga ramai kot. Baik, selamat. Daripada day 1 Tok Sidang Kayu dia akan update. So you can communicate nama dia Hakim, Napi dengan Fawaz. Yeah, dia orang ni Masya JS Features. Dia akan ambil lah. Salam jemaah guys. Assalamualaikum. InsyaAllah. Okay, salam. Lama tak pergi KL, pergilah. Sekarang ada train sekejap je. Pergi satu hari, sekarang public transport senang je. Okay, selamat malam. Thank you. Station berikutnya, Jelati. Next station, Jelati. Jelati. Station Jelati.
kisah, sebab tu Sidah tak kisah. Kita tanya, boleh tanya, tak ada masalah. Tanyalah kan. Sesat, malu bertanya, saya tanya je, it's okay. Cuma tu Sidah ada brother tu. Brother tu tolong tu Sidah. Brother tu cakap dia turun, sebab dia turun ke Central. First person saya jumpa brother tu lah, tanya macam mana nak pergi Central. Thank you guys. Sidah nak balik Ipoh, orang Ipoh tu Sidah nak kayu, naik KL. Kayu bersikal Ipoh, Tasik, Cemoy, Kuala Kangsar, Parit, Lumut. Lumut tu Sidah dekat Lumut malam, dekat laman karyawan Lumut. Thank you guys. Station berikutnya Datuk Kramat. Next station Datuk Kramat. Okey ke saja saya sekala. Ada lor cakap tak pernah naik. Okey, very comfortable. Ada aircon. Jam tak ada. Sebenarnya orang yang nak pergi kerja yang ada point straight apa ni kereta tu, untuk Sidah punya tiket is RM4.30. Tak payah tu. Naik LRT, MRT senang. Tak ada jam. Selamat jemaah guys. Oh, kat Sungai Besar. Tu Sidah akan lalu Sungai Besar hari Ahad. Tapi timing tak tahu. Because Tu Sidah kayu kan. Kita tak tahu kita punya timing, my speed, traffic, rosak, letih. Tapi kalau ikut jangkaan Sungai Besar, kita lalu dalam pukul 3 rasa. Tak boleh huru-hura kat sini. Nanti untuk orang cakap Sidah gila pula. Sampai ke Central sedang lagi ya.